بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله صبي ومن تبعه ونصره وبلاه. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمة. تاجو مجانك كتاب إلى الماسونية. هذا فهم معنى معنا معنى ialah pembina-pembina yang bebas. Iaitu nama kepada satu pertubuhan rahsia yang ditaja oleh orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi yang bertujuan untuk menguasai bangsa lain. Dengan berbagai-bagai cara, walaupun buruk dan ganas, ke arah jangka panjang menguasai dunia seluruhnya cita-cita mengembalikan kerajaan Nabi Sulaiman alaihi salam yang ditentukan oleh Allah kepadanya sahaja. Allah Taala kurnia kepada Nabi Sulaiman alaihi salam kerajaan yang tak diberi pada orang lain. Bukan la yang bagi li ahad. Sebut dalam Al-Quran. Kerajaan yang tak sahaja bagi seorang pun lain pada dia. Allah Ta'ala beri pada Nabi Sulaiman yang memerintah dunia. Makhluk manusia, makhluk jin, syaitan, binatang-binatang. Dapat mengarahkan angin. Ha? membawa batera pergi ke mana-mana. Ha, batera terbang ke udara. Ha? macam mana bentuk, Wallahu alam kita tak tahu. Jadi kapal terbang ini dah ada zaman itu. Oleh kerana Nabi Sulaiman AS daripada bangsa Bani Israel. Terdapat kelangan orang Yahudi yang bercita-cita. Nak tubuh semula negara Nabi Sulaiman untuk menakluk dunia. Menguasai seluruh manusia. Lalu mereka menubuhkan satu pertubuhan, persatuan rahsia. Dinamakan Primation ataupun Al-Masuniyah. Al-Masun, Al-Masuniyah sejarah penubuhan. Penubuhannya penuh rahsia. Ha? Artinya gerakkan buat tanah. Juga terdapat beberapa pandangan bagi menentukan sejarah penubuhannya. Pendapat yang paling kuat ialah bahawa Al-Masuniyah ini ditubuhkan di zaman pemerintahan Raja Herodos Akriba tahun 44 Masihi bersama beberapa orang pemerintah Yahudi bagi menentang perkembangan agama Kristian pada masa itu. Di mana agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa AS menghadapi Raja Yahudi, Herodos. Ha, bersama kawan Yahudi yang tak terima Nabi Isa, tak terima Nabi ha, benda -benda Nabi Zakaria, Nabi Yahya dibunuhnya. mula nak bunuh Nabi Isa AS. Ha, dan memang Raja ini sangat zalim. Ha, dan berlaku perkembangan agama Nabi Isa salam. dia menakutkan dia, ha, walaupun berkena, agama ini sebahagiannya betul, sebahagiannya menyeleweng Dan banyak yang menyeleweng, tetapi mencabar agama Yahudi, mencabar orang Yahudi Untuk menghadapi cabaran ini, maka ditubuhkan pertubuhan permission Ditambah lagi cita-citanya nak takluk dunia, nak mengacau dunia di antara pemimpin-pemimpin ialah Hiram Am Abi yang dikatakan arkitek bangunan kuil Yahudi yang dinamakan Haikal Sulaiman. Haikal Sulaiman ialah kuil rumah ha, Yahudi yang dicita-citakan untuk dibina di atas runtuhan dari Aksa yang dirobohkan. Ha, kerana mereka tahu Masjid ha, mesti asal di situ. Ha, Mesti asal zaman Nabi Daud, Sulaiman alaihissalam di situ. Dan mereka kena ubuh Mereka asal. Nak bina kuil Yahudi namakan Haikal Sulaiman. Adalah perancangan Zionis. Perancangan Permission. Ada juga yang berpendapat nama kumpulan lain. Ha, kumpulan ini. Ha? Nama kumpulan. Nama kumpulan pahlawan perang salib. Yang berusaha membina semula rumah ibadat itu. Di sana ada orang Kristian yang masuk yang masuk Zionis. Ha, gabung Yahudi. Dan di zaman moden ini ada yang menjadi salah seorang pemimpin revolusi Perancis. Jean Jacques Rousseau. Dan termasuk Karl Marx yang menjadi pasas komunis. Ini ahli permasyarakat. Ahli permasyarakat. revolusi Perancis ini dihamkan diaham, diaham, oleh permasyarakat. Termasuk keajaran ajaran komunis. daripada revolusi Perancis lah timbunya liberal kapitalisme. Ha, kemudian ha, daripada ha, Karl Marx, lahirnya komunis dan lahirnya sosialis. Tahun 1723, James Anderson ha, yang lahir 1679, meninggal 1739. Dia berada di Scotland, menulis Perlembagaan Permission. Dia tulis Perlembagaan Permission dia buat perlembagaan dia. Dia antara dasar dasar dan ajaran. Di antara kesesatan, kesesatan dan ajaran yang nyata sesat. Dan keburukannya yang dibawa oleh Al-Masuniyah perempuan ini ialah yang pertama mengingkari Allah Subhanahu Wa Taala, Para Rasul, kitab-kitab Allah dan perkara-perkara yang gaib di mana mereka menganggapnya sebagai karut dan dongeng. Mereka sebuahkan ajaran ini. Tujuannya nak sesak manusia lagi. Biar orang Yahudi saya percaya kepada Tuhan. Biar manusia lain punuh akidah, rosak akidah. Dia rosak akidah, rosak akhlak, rosak lain. Orang Yahudi jadi bangsa yang kuat. Itu dia punya strategi dia. Jadi dia sebut ajaran mengaikari Allah Ta'ala. Tak ada Tuhan. Macam kalmak lah dia buat ajaran ni. Mengaikari kita para rasul. Benda gaib. Percaya pada malaikat, dosa pahala tak ada. Ni masuk dalam aliran liberal. Yang kedua, berusaha ke arah menjatuhkan kerajaan-kerajaan yang tidak boleh dipengaruhi olehnya. Dengan apa cara sahaja. Mana-mana kerajaan yang tak boleh dipengaruhi, dia tak boleh masuk dalam kerajaan itu, dia akan usaha jatuhkan kerajaan itu. Ha, khususnya kerajaan Islam lah. Kerajaan Islam nombor satu. Kalau ada kerajaan Islam, dia mesti jatuhkan kerajaan itu. Dengan apa cara sekalipun. Ha, hari ini kita menyaksikan, ha, Permanik ha, Taliban telah berjaya mengalahkan Amerika dan nak tubuh kerajaan di Permeni di Kabul dan hari ini tercetus satu penentangan melawan Taliban di Panjshir. Tak mustahil Permeni mereka bantu Permeni gerakan ini untuk menggagalkan perubahan kerajaan Islam. Sebagaimana Mujahidin yang tak boleh nak tubuh kerajaan selepas Soviet gundur dulu. Jadi laga antara satu sama lain. Dia sanggup pergi belanja, pergi senjata. Yang ketiga, mengharuhkan yang haram. Seperti zina. Zina halal. Dan menggunakan perempuan untuk mempengaruhi pemerintah. Membuat kerajaan. Ada ha, dia guna perempuan untuk mempengaruhi pemimpin-pemimpin kerajaan. Merosokkan akhlak pemimpin dengan perempuan. Yang keempat, membahagikan bangsa-bangsa yang lain daripada Yahudi. Kepada beberapa kelas. Dan menganggapnya bertarah gedoh. Dan berusaha melagak-lagakan mereka. Dengan mencetuskan peperangan dan sebagainya. Ha, kepada mereka, bangsa yang paling mulia ialah bangsa Yahudi. Manusia sebenarnya bangsa Yahudi. Orang lain pada Yahudi itu manusia menata mereka. Ha, itu dia kata uh, daripada monyet itu. Ha, kita ikut dia. Ha, kemudian manusia ini ada kelas-kelas pula. Ha, dan dia lagu antara bangsa-bangsa ini pula. Yang kelima membekalkan senjata kepada kumpulan-kumpulan yang mengacau orang ramai. Ah, ha, banyak keganasan, kekacauan berlaku dalam dunia pemberontakan, huru-hara dan negeri dia tukar bekal senjata. Dia bekal senjata, dia menegur senjata. Ha, dia menegur senjata. Sama ada terbuka atau pasal gelap. Ha, dia menegur senjata, dalam masa yang sama dia mengusnahkan manusia dengan peperangan. Yang keenam, menimbulkan perbalahan perbalahan kaum dan puak. Dalam buat apa buah negara di dunia. Dia pecah negara itu. Dia berpuak kaum. Ah, ha, kalau satu agama mazhab supaya berlawan sama sendiri. Ha, berlawan sama sendiri. Kita tak suka yang ada jagung di dalam tu. Lawan sama sendiri, dia belaga, dia bagi senjata, dia bagi pitih, dia bagi duit, beri. Dia tolong buat. Bukan ada negara dia tolong buat parti Islam, parti Islam juga. Tapi tujuannya mengacah, bukan untuk menegakkan Islam sungguh. Ha, memang dia belanja. Ini berlaku buat negara. Ha, begitu. Yang ketujuh meruntuhkan akhlak dengan berbagai-bagai cara seperti menggunakan alat-alat sebarang nam yang ditayang dan dicetak dengan memberi biaya dan menggalakkannya sehingga menimbulkan kegelisahan dalam berpegang dengan agama dan berakhlak baik dan menaburkan unsur-unsur kekufuran dan keganasan menggunakan media untuk menguntungkan akhlak hari ini media sosial ha, gunakan ha, media elektronik, TV sebab khabar, majalah, itu dulu ini diguna, dia sanggup belanja. Bagi duit sebanyak-banyaknya. Gaji wartawan-wartawan untuk kerja. Untuk menulis. Tujuan merosakkan fikiran, merosakkan akhlak, merosakkan perjalanan agama. Dia masuk secara halus. Ha, cara halus, cara kasar dia masukkan belakang. Yang ke-8. menggalakkan rasuah dan keruntuhan akhlak di kalangan pemimpin dan pegawai, pegawai kerajaan. Dengan membuat kegiatan-kegiatan bertuah itu. menggalakkan rasuah pada pegawai kerajaan. Bagi rasuah. Ha, bila bagi rasuah, hancur saja. Ha, projek-projek ha, terbengkalai, projek-projek ha, pernah tak boleh untuk kena nak tak dapat duit. Ha, dan orang yang tak layak, dia beri projek-projek ha, dengan rasuah. Ha, tujuannya supaya menggagalkan projek-projek. Ha, kemudian menggalakkan kuno Tuhan pegawai, pemimpin kerajaan. Ha, agak melihat saya menari orang perempuan dan sebagainya. Dia umpanya, ini. Ini kerja dia. Yang kesembilan, menjerat dan mengumpul pemimpin-pemimpin orang-orang penting dalam masyarakat dengan berbagai perangkap. sehingga terpaksa tunduk kepada tujuan mereka yang boleh diperalatkan. Ha? Orang yang paling besar dalam masyarakat, pemimpin, raja, presiden, perdana menteri, dia akan usahakan rosokkan orang ini. Ha? Rosokkan ini. Dengan perangkap, perangkap keuangan, perangkap perempuan, perangkap macam-macam lah. Ha. Yang kesepuluh, menubuhkan beberapa persatuan dan pertubuhan yang berbentuk menarik orang-orang penting supaya masuk ke dalam perangkap. Mereka melaluinya seperti pertubuhan Lions Lions Club. Rotary. Rotary. Rotary itu. Rotary, Rotary. Rotary. Dan sebagainya. Rotary Club. Lions Club. Ini dia buah permission. Ha? Nampak kita pada ni. Nampak kita pada. Lions Club. Lions Club. Ada layak. Ha. Setengah orang tu pun rasa syok lah jadi ahli ni. Sebab orang-orang kelah atas saja. Ha, kononnya Tarah tinggi lah. Kemudian dia bawa keluar negeri, buat kegiatan, buat ni, sanggup ni. Ini sebahagian daripada agenda promotion. Yang ke sebelas, menguasai belia-belia melalui kegiatan yang menggalakkan mereka. Seperti melalui kegiatan sokan. Pelancongan dan sebagainya. Sokan tak salah. Pelancongan tak salah. Dia tolong BPT buat sokan. Lepas tu dia masuk agenda dia dalam sokan ni. Ha? Antarin suruh pakai seluar pendek, suruh buka orat. Ha, supaya jauh daripada agama. ah ha, Leka, main sokan, sampai tak semayang, tak apa. Ha? Ini, supaya orang jauh daripada agama. Seorang memang Islam menggalakkan sokan. Tapi ada waktu semayang. Kena tutup orat. Tak boleh buka orang bebas. Ha, dia beri, dia galak, dia beri banyak beri. Kerana dia masuk agenda-agenda agenda yang berosokkan. Pelancongan begitu juga. Pergi melawak. Tak salah. Kena melancong mana-mana. Untuk ambil pengalaman. Dalam pelancongan tu dia buat agenda-agenda pelacuran, agenda-agenda agak, agenda, -agenda, agenda tarik menari agenda dan sebagainya. Yang ke-12, mempengaruhi kerajaan-kerajaan sedaya upaya. Menaungi kegiatan-kegiatan yang mereka lakukan. Dia mempengaruhi kerajaan. Sebab dia ni kaya, duit dia banyak. dia mempengaruhi kerajaan, duit dia banyak untuk ikut agenda dia. ada orang dia cerdik-cerdik buat perancangan ekonomi, perancangan pendidikan, perancangan macam-macam. Oh, menarik dia punya perancangan tu. Tapi di hujungnya rosakkan. Ah ha, dia heret sikit sikit, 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 sikit jauh separuh agama lah. Jauh separuh agama. Ha. Kalau dalam negeri kegiatan ekonomi, dia galakkan riba, ah ha, rasuah, tadi kod menipu. Ha, Kalau ekonomi. Kalau politik pun begitu juga. Ha, ah menipu, tak tahu, tak tahu tak tahu dah sepahala. Ah ha, dia menaungi pemerintah. Yang ketiga belah melahirkan teori-teori dan ideologi, ideologi yang menyesatkan. Teori kapitalisme, sosialisme, komunisme, ha? pragmatisme. Kalau kita kaji-kaji, ada pada siapa dia? Yahudi. Yahudi, Yahudi yang mencipta ideologi-ideologi ini. Kemudian dia masukkan ke negeri-negeri lain supaya berjuang di asal-asal ideologi dia. Dengan agenda yang kononnya, ideologi dia yang menarik, yang berjauh yang keempat 14 mempengaruhi pertumbuhan antarabangsa. Dalam segala bidang sama ada politik seperti bangsa-bangsa bersatu, ekonomi dan sebagainya. Dia mempengaruhi pertumbuhan antarabangsa. Bangsa-bangsa bersatu. Kita saksikan bagaimana setiap sahagun bangsa bersatu. Nak jadi sahagun mesti orang dia. Orang yang dia kempen. Boleh jadi setiap sahagun bangsa bersatu. Dan sebab itu tindakan nak akan akan Israel tak ada. Pihak pada Israel, pihak pada Yahudi. Dalam setiap kali. Bila berlaku apa, dia, tak pihak pada orang-orang Arab, orang Islam. Pihak pada Yahudi. Mereka bersatu. Termasuk milik keselamatan. Milik keselamatan orang bersatu, kuasa-kuasa besar dunia. Ha? Nak kutuk Israel tak boleh. Amerika guna kuasa itu. British guna kuasa itu. Perancis guna kuasa itu. Ada kuasa itu. Kuasa patah dia panggil. Nak hukum orang Israel yang buat ganas, kemah-kemah antara tak boleh. Ha, kemah-kemah antara pun dia kuasa Dia kuasai. Ha, tiap-tiap cabang satu-satu masuk UNESCO. Ah pendidikan, ah kebudayaan, dia kuasai masuk dalam tu. Tiap-tiap cabang tu termasuk dalam bahagian ekonomi. Bank dunia dia kuasa. Bank dunia tabung keuangan antarabangsa dia kuasai. Dia kuasai semua. Ah ha, memang jelas. Ha, kalau negara yang terima bantuan daripada bank dunia apa ni tabung keuangan antarabangsa akan terkorban bank riba. Tak mampu nak bayar ha, riba dia. Dia bawa dia. Tak boleh maju. Dengan-dengan cerita. Ini antara agenda dia. Wallahu'alam.